Hai, Assalamualaikum. Okey, pada hari ini kita akan buat review dengan Mesin Kopi ataupun Espresso mesin Delonghi model 33.21. Okey, model ni saya beli di Parkson dengan offer 30% itu. So kita dapat dalam 600 lebih dah. Okey, apa keistimewaan dia? Keistimewaan dia 15 bar. Okey, lepas tu dia lengkap dengan 3 filter, satu untuk double shot, single shot, dan juga yang untuk pot lah ataupun AC. So dia boleh pakai pot juga. Dia panggil easy serving espresso. Okay. Kita apa yang anda dapat bila beli 3 benda ni, dan juga cup dan juga prayer best. Okay, ni dia punya water filter lah. Okay, pegang dia. Okay, dia sepenuhnya manual. Okay, so tapi yang ni model ni dia kapasiti air dia kecil lah. Sebab untuk masukkan air dia perlu dia di belakang ini saja. Okay, tengok Okay, tarik. Okay, ini saja untuk air. Okay, yang ni pun dah pakai dalam dekat 3 minggu. So Alhamdulillah, berpuas hati lah. Apa yang dia boleh buat juga. Okay, dia boleh buat frost kan, macam espresso machine yang lain. Dan juga untuk air. Dan untuk dapatkan hot water boleh semuanya. Okay, so kita dapat dia bagi warranty 1 tahun. Okay, kita tengok so dia sama juga dengan yang lain. Okay, kalau nak cup kita besar, dia suka buka je boleh. So boleh letak cup yang lebih besar. So di sini kat sini kita boleh tengok water level kita yang mana. So kalau nampak low, dia tambah lah. Okay, satu lagi kelebihan dia, kita boleh tengok dekat atas ni. Okay, dia ada tempat filter dia letak. Dia kalau tak nak pakai semua. So cara nak menggunakan akhir hari ini, saya akan tunjukkan cara untuk mendapatkan satu single shot espresso menggunakan mesin Delonghi 33.21. Okay, first kita ambil kat sini. Okay, pastikan dia button okey ni kejap . Kita pakai single shot. Okey. Untuk kali ni saya pakai kopi Starbucks. Sebab kopi yang kita order masih tak ada lagi. Sambil saya akan flash sekejap. Okay. So, seven. Water filter dan so, kita letak lagi lah. Okay. Okay, masukkan. Okay, sekejap. Kita dekatkan sikit. Okay, sebab dia sepenuhnya manual, jadi kita pusingkan tombol ke untuk kopi dan kita pusing.
Okey, dah siap. So dah dapatlah punya single shot espresso. Tengok kan, itu creamy, cantik. Okey. Okey, sebelum saya terlupa, kalau untuk buat froth ni, for milk kan. Okey, kita pusing yang ni, kita pergi daripada sini dan just boleh dah hijau, just pusing je. Okey, so sekarang kita dah kehabisan susu, so kita tak boleh tunjukkan lah. Okey, rasanya setakat tu saja yang untuk saya review Mesin Kopi Espresso Machine brand Delonghi ni. So setakat ni kita bersepuas hati lah dengan mesin ni, dengan apa dia punya design dia. Yang ni model memang dia plastik lah, tapi dengan dia punya function apa semua memang sama. Okay, so sebenarnya memang betul-betul terbaik lah mesin ni. So mana-mana yang nak cari tu boleh cari dekat mana kedai literai ataupun Parkson. Sekarang Parkson sedang mengadakan 30% discount, so boleh lah nak cari apa mesin kopi. Okey, rasanya itu saja untuk review kali ini. Nanti kita jumpa lagi dalam video yang lain ya. Okay, bye. Assalamualaikum.